Terima kasih klik video ini dan jangan lupa subscribe. Pemandu bas persiaran yang terlibat dalam kemalangan tragis di Laluan Jeli Gerik pada Isnin 9 Jun 2025 yang mengorbankan 15 nyawa termasuk pelajar Universiti Pendidikan Sultan Idris UPSI telah tampil memberikan keterangan berhubung insiden berkenaan. Pada 12 Jun, pemandu bas itu ditahan sekitar jam 5.45 petang selepas dibenarkan keluar dari Hospital Taiping di mana dia mengalami kecederaan di tangan sejak hari pertama nahas itu berlaku. Pemandu bas Muhammad Amirul Fadil Zulkifli usia 39 tahun memaklumkan bahawa dia sememangnya mahir dan berpengalaman melalui laluan tersebut termasuk laluan menuruni bukit yang mencabar. Menurutnya, sebelum kejadian berlaku, dia telah menyedari terdapat masalah teknikal pada sistem brake bus yang dipandunya. Dalam usaha untuk memberikan amaran awal kepada para penumpang, dia menjerit supaya mereka berjaga-jaga dan bersedia menghadapi sebarang kemungkinan. Namun, dia percaya amaran tersebut mungkin telah disalah tafsir oleh sesetengah penumpang yang menyaksikan menyangkanya sedang marah atau panik. Dia menjelaskan bahawa masalah brek telah dikenal pasti lebih awal namun tidak dapat memberhentikan kenderaan serta merta dan terpaksa meneruskan pemanduan sejauh lebih satu kilometer. Dalam tempoh tersebut, dia cuba sedaya upaya mengelak pelanggaran dengan kenderaan lain menyebabkan pemanduannya kelihatan tidak terkawal sebagaimana yang didakwa dalam beberapa hantaran tular di media sosial. Malangnya, segala usaha untuk mengawal keadaan berakhir dengan tragedi apabila Bas tersebut hilang kawalan dan menyebabkan kemalangan maut yang meragut nyawa 15 pelajar UPSI serta mencederakan empat sekeluarga yang menaiki Produa Alza. Kematian melibatkan 13 semangsa di lokasi kejadian manakala dua lagi meninggal dunia di hospital. Muhammad Amirul yang mempunyai pengalaman selama 9 tahun dalam mengendalikan bas persiaran turut menyatakan rasa duka cita dan memohon maaf kepada semua keluarga mangsa terlibat dalam perkembangan berkaitan laporan harian Metro mendedahkan bahawa pemandu terbabit mempunyai sebanyak 18 saman trafik yang masih belum diselesaikan. Daripada jumlah tersebut, 13 saman adalah atas kesalahan memandu laju, 3 kerana tidak memakai tali pinggang keledar, 1 kerana kemalangan dan 1 lagi kerana tiada lampu brek ketiga. Menurut pengarah Jabatan Siasatan dan Penguatkuasaan Trafik Bukit Aman, Datuk Seri Muhammad Yusri Hassan Basri, siasatan turut mendedahkan bahawa bas yang dipandu pemandu pandu terbabit mempunyai 21 rekod saman atas pelbagai kesalahan trafik. Pada 13 Jun 2025, Muhammad Amirul dihadapkan ke Mahkamah Majistret Geri atas 15 pertuduhan memandu secara berbahaya sehingga menyebabkan kematian 15 pelajar UPSI dalam nahas di Jalan Raya Timur Barat JRTB pada 9 Jun 2025. Dia mengaku tidak bersalah selepas kesemua pertuduhan di bawah Seksyen 41 Kurungan 1 Akta Pengangkutan Jalan 1987 dibacakan secara secara berasingan. Dia turut mengaku tidak bersalah terhadap satu lagi pertuduhan memandu secara melulu mengikut Seksyen 42 Kurungan 1 Akta Sama. Mahkamah kemudian membenarkan tertuduh diikat jamin RM19,000 bagi semua pertuduhan dengan dua penjamin di samping perlu melaporkan diri di balai polis berhampiran setiap minggu selain semua lesen memandunya digantung sehingga kes selesai pendawaan dikendalikan pengarah pendawaan Perak Muhammad Zaki Abdul Kudus bersama dua timbalan pendawa raya Nasir Syarul Hadi Abdul Ghani dan Moganaraj Mitra Ketika ini, perhatian orang ramai dan pihak berkuasa tertumpu kepada cara pemanduan pemandu bas persiaran yang membawa 42 penumpang dalam satu insiden kemalangan maut yang berlaku di Jalan Jeligeri pada awal pagi 9 Jun 2025. Menurut seorang pengguna jalan raya yang dikenali sebagai Muhammad Aiman, dia sempat mengikori bas berkenaan selama kira-kira 15 minit sebelum dia memasuki lorong ke rumahnya berhampiran kompleks Immigration, Custom, Quarantine dan Keselamatan ICQS Bukit Bunga. Sepanjang pemerhatiannya, dia mendakwa bas tersebut dipandu dalam keadaan laju dan kerap memotong kenderaan lain secara melulu. Menurut Muhammad Aiman, sebelum dia membelok masuk ke lorong menuju ke kediamannya berhampiran Bukit Bunga, dia menyedari sebuah bas persiaran telah memotong kenderaannya dengan laju. Selepas itu, dia masih dapat melihat bas berkenaan terus memotong beberapa buah kenderaan lain secara berturut-turut menunjukkan corak pemanduan yang agresif. Selain itu, rakaman video berdurasi 29 saat dan kamera papan pemuka dashcam yang merakam detik-detik sebelum terjadi kemalangan berlaku turut tular di media sosial. Dalam video tersebut, kelihatan sebuah rodua Alza yang kemudian disahkan terlibat dalam kemalangan tersebut berada di hadapan bas. Rakaman itu juga menunjukkan bas baru saja memotong kenderaan yang dipercayai dipandu oleh pemilik dashcam. Tidak lama selepas itu, ketika melalui satu selekoh bas tersebut dipercayai hilang kawalan terbabas dan terbalik ke bahu jalan. Bas dilihat terseret selama lebih kurang tiga saat sebelum berhenti sepenuhnya di lokasi kejadian. Kesemua penumpang bas persiaran yang dalam perjalanan pulang ke UPSI dipercayai sedang tidur ketika kemalangan tragis tersebut berlaku. Namun salah seorang mangsa yang terselamat memaklumkan bahawa dia terjaga daripada tidur apabila menyedari bas yang dinaiki bergerak secara tidak stabil ke kiri dan kanan. Dia percayai akibat cubaan memotong beberapa kenderaan lain. Menurut gadis berkenaan sebaik terjaga, dia melihat pemandu bas sedang memotong sebuah lori dan kembali memasuki lorong asal. Tidak lama selepas itu, kemalangan kemalangan berlaku secara tiba-tiba. Mangsa turut memaklumkan bahawa dia duduk di barisan kedua betul-betul di belakang tempat duduk pemandu. Akibat impak kemalangan, dia tercampak keluar dari kenderaan dan terjatuh di atas kawasan rumput berhampiran lokasi kejadian. Kawan-kawan saya memang sedih lah sebab dengar meronta-ronta macam tolong, tolong apa semua tapi memang saya tak boleh nak tolong sebab belakang saya memang sakit kan. Saya tak boleh nak tolong angkat apa semua. Saya mampu keluarkan diri saya seorang lagi pelajar UPSI Alia Maisara Azizani berusia 21 tahun merupakan antara mangsa yang terselamat dalam kemalangan itu. Menurut Alia, dia masih berjaga ketika kejadian berlaku dan menyedari bas yang dinaikinya mula hilang kawalan sewaktu melalui satu seleko sebelum terbabas ke kiri lalu melanggar pembahagi jalan. Dia perasan bas seperti tidak stabil semasa melalui seleko. Tiba-tiba bas terbabas ke kiri dan melanggar pembahagi jalan. Dia yang duduk di bahagian belakang bas menyatakan tidak dapat melihat dengan jelas bahagian hadapan namun kemudian dimaklumkan bahawa sebuah perodua alza turut terlibat dalam kemalangan tersebut Alia menggambarkan suasana ketika itu sebagai sangat gelam kabut dan menyayat hati dengan ramai penumpang mengalami kecederaan parah dan menjerit meminta pertolongan dia nampak mereka meronta-ronta ada yang tersepit dan ada juga yang tiba-tiba senyap waktu itu dia tahu mereka sudah tiada katanya dalam keadaan sebak dia turut mengalami kecederaan termasuk benjolan di kepala dan kaki terseliuh menyebabkan pergelangan gerakannya terhad dan tidak mampu membantu rakan-rakan lain yang tercedera. Mengimbas kembali detik tragis itu, Alia berkata, suasana dalam bas menjadi gelap sejurus kemalangan. Namun dia masih dapat melihat beberapa rakan yang parah tersepit atau tidak sedarkan diri. Tambahnya lagi, dari awal perjalanan dia sudah merasa tidak sedap hati apabila bas dilihat melalui beberapa lopak air dengan pergerakan yang tidak stabil pada 14 Jun 2025 Menteri Pengangkutan Anthony Lok Siufo memaklumkan bahawa keadaan fizikal sistem brake bus persiaran yang terlibat dalam kemalangan membabitkan pelajar UPSI di Jalan Raya Timur Barat Geri pada 9 Jun 2025 adalah memuaskan. Menurutnya, hasil laporan awal yang dikeluarkan Pusat Pemeriksaan Kenderaan Berkomputer Puspakom menunjukkan komponen penting seperti brake lining dan brake drum pada semua gandar bus tersebut berada dalam keadaan baik. Tiada ketidakseragaman atau kehausan ketara yang dikesan pada brake drum dan brake lining pula didapati tidak menipis sehingga menjejaskan fungsi brake. Anthony turut menambah bahawa pemeriksaan fizikal terhadap tayar mendapati ketebalan bunga tayar adalah memuaskan dan mematuhi piawaian keselamatan yang ditetapkan oleh Jabatan Pengangkutan Jalan JPJ. Selain itu komponen bahagian steering dan sistem suspensi bas juga disahkan dalam keadaan baik berdasarkan pemerhatian dan siasatan teknikal setakat ini tiada bukti menunjuk bahawa kegagalan sistem mekanikal menjadi penyebab kepada kemalangan. Justeru, dia menyatakan bahawa punca kemalangan berkemungkinan besar berpunca daripada faktor lain seperti kesilapan manusia, keadaan permukaan jalan atau faktor luaran yang tidak melibatkan kegagalan mekanikal kenderaan. Dia turut menegaskan bahawa Kementerian Pengangkutan MOT komite dalam mempertingkatkan keselamatan jalan raya menerusi langkah penambahbaikan berdasarkan penemuan akhir siasatan kelak. Anthony turut menegaskan bahawa keselamatan keselamatan pengguna jalan raya sentiasa menjadi keutamaan Kementerian Pengangkutan sehubungan itu penguatkuasaan terhadap pematuhan biawayan keselamatan penilaian kelayakan pemandu dan pemantauan operasi syarikat pengangkutan akan terus diperketat dan diperkasakan dari semasa ke semasa. 15 mangsa disahkan maut terdiri daripada 4 lelaki dan 11 perempuan dalam kejadian kemalangan kira-kira jam 1 pagi 9 Jun 2025 di kilometer 53 Jalan Raya Timur Barat Gerik Jeli berhampiran Tasik Banding selepas bas persiaran itu dilaporkan hilang kawalan sebelum melanggar sebuah perodua Alza yang dinaiki 4 sekeluarga dalam laluan yang sama yang mengakibatkan bas terbalik dan perodua Alza terbabas ke dalam parit bas berkenaan difahamkan disewa khas oleh sekumpulan pelajar UPSI dalam perjalanan dari Jertih ke Renggano untuk ke kampus mereka di Tanjung Malin, Perak selepas menyambut Aidil Adha di Kampung Halaman. Kesemuanya berusia antara 21 hingga 23 tahun dan berasal dari negeri-negeri di Pantai Timur. Dalam kejadian ini, seramai 27 orang cedera terdiri daripada 23 pelajar perempuan dan 4 lelaki. Turut cedera ialah pemandu bas dan kelindan berusia 54 tahun. Sementara itu, di dalam Produa Alza, sepasang suami isteri masing-masing berusia 37 dan 36 tahun serta seorang anak perempuan berusia 6 tahun turut cedera manakala seorang lagi anak lelaki berusia 3 tahun dilaporkan selamat kesemua mangsa yang cedera telah dihantar ke Hospital Raja Permaisuri Bainun Ipoh, Hospital Taiping, Hospital Geri dan Hospital Baling untuk menerima rawatan ada yang menyatakan bahawa sudah ajal mereka pada hari itu dalam kejadian menyayat hati tersebut namun yang tidak dapat diterima kenyataan adalah cara pemanduan pemandu Buster sebut sememangnya seolah-olah mencari maut dengan memandu terlalu laju dengan alasan sudah mahir di jalan raya. Seperti mana yang kita tahu bahawa memandu laju antara penyumbang terbesar kemalangan maut takziah kepada semua keluarga mangsa yang terlibat dalam terjadi menyayat hati ini. Sama-sama kita doakan kesembuhan buat mereka yang cedera dan masih dirawat serta dipermudahkan segala urusan. Sama-sama juga kita hadiahkan Al-Fatihah kepada 15 mangsa kemalangan ini semoga roh mereka dicucuri rahmat dan dimasukkan ke dalam golongan hambanya yang beriman Sekian